Malaysia. Keselamatan elektrik ketika banjir. Jangan guna peralatan elektrik ketika banjir. Pastikan suis utama ditutup. Jangan sentuh peralatan atau kabel elektrik. Simpan peralatan elektrik di tempat selamat. Jangan sentuh tiang elektrik. Elak kawasan yang mempunyai talian elektrik semasa bergerak dalam banjir. Periksa dan uji peralatan elektrik bersama kontraktor elektrik sebelum digunakan semula selepas banjir. Hubungi Tenaga Nasional Berhad di talian 15454 bagi bantuan berkait elektrik. Watching updates at noon with me, Renee Fong. And making the headlines today, 5 and 6 cornered fights in Tioman and Padang Serai, respectively. Flood preparedness notice issued for 7 states.
The Padang Serai parliamentary seat nomination went off without a hitch as lawyer Dr. Muhammad Sofi Raza was nominated by Pakatan Harapan to replace its late incumbent MP M. Karupaya. Dr. Muhammad Sofi was announced as Pakatan candidate for Padang Serai yesterday after the 15th general election there was postponed due to Karupaya's death days before polling day on 19th November. Dr. Muhammad Sofi is joined by Barisan Nasional's Datuk Sivaraj Chandran, Perikatan Nasional's Datuk Azman Nasruddin, Pejuang's Hamzah Abdul Rahman, and independent candidate Ananda AK at the nomination centre in the Kulim High-Tech Park Sports Complex in Kedah. Warisan's candidate Muhammad Bakri Hashim was not present. The Perikatan and Barisan supporters turned up in full support with both congregations braving the morning heat to chant their respective party names. In GE15, Karupaya, 68, who was the incumbent MP, passed away 2 days before polling day. The six-way tussle will now take place over the span of the next 14 days. The Election Commission has set polling day on 7th December with early voting on 3rd December. Meanwhile, the contest for the Tioman State seat in GE15 will witness a five-cornered fight among Barisan Nasional, Perikatan Nasional, Pakatan Harapan, Pejuang and independent candidates. PN is fielding Nur Idayu Hashim, while the BN candidate is Datuk Sri Muhammad Johari Hussein, who is the incumbent. Other contenders for the seat are Osman A. Bakar of Pejuang, Muhammad Fazli Muhammad Ramli of PH, and independent Sulaiman Bakar. UMNO supports the idea of being part of a unity government as proposed by Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah, but one that is not led by Perikatan Nasional (PN). In a statement, its Secretary General Datuk Sri Ahmad Maslan said this was decided in an UMNO Special Supreme Council meeting chaired by Party President Datuk Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi last night. Elaborating further, Datuk Sri Ahmad Maslan said the Supreme Council has unanimously decided to support and uphold the proposal of the Yang di-Pertuan Agong for Barisan Nasional BN to consider participating in a unity government. He also said that the Supreme Council had agreed for all of its party representatives who won parliamentary seats in the 15th general election to comply with and accept any form of a unity government or any other forms of a government that has been proposed by His Majesty. According to the UMNO Secretary General, the party Supreme Council meeting also strengthened support for Datuk Sri Dr. Ahmad Zahid to remain as BN chairman and unanimously backed him as UMNO president. He said the council also took note of and reviewed in detail both discussions carried out by the BN negotiation committee with Pakatan Harapan PH and PN. Datuk Sri Ahmad Maslan further noted that the 2022 UMNO General Assembly would be held on 21st to 24th December. Police detained a former activist known as Hugh Kwan Yao or Superman Hugh in Puchong Jaya, Selangor yesterday to assist in investigations in relation to his speech at a ceramah during the 15th general election. Pahang Police Chief Datuk Sri Ramli Muhammad Yusuf said the man, aged 52, was arrested at 7 p.m. by a police team from the Criminal Investigation Department JSJ Pahang Contingent Police Headquarters and assisted by the Bukit Aman JSJ. Commenting further through a statement released, Datuk Sri Ramli said on 17th November, his team carried out an investigation in the case of viral video in which Hugh, who was one of the campaign speakers, delivered a speech in Cantonese which is believed to have contained elements that could threaten public order in Raup Perdana, Raup. He said part of the video recording of the talk has been circulated in the mass media and social media and received negative reactions from the community. According to the State Police Chief, the investigation was carried out in accordance with Section 4A of the Election Offences Act 1954, which is the offence of developing ill feelings or enmity, and Section 505, subsection B of the Penal Code, which is the offence of issuing statements that could likely cause public alarm.
The investigations are also being conducted in accordance with Section 233 of the Communications and Multimedia Act 1998, which is an offence for the improper use of telecommunication network facilities. He said further investigation of the suspect will be conducted at the Dangwangi Police Headquarters, Kuala Lumpur, after the remand application is made. The Department of Irrigation and Drainage, DID, has issued a notice of preparedness in the event of floods involving several areas in 7 states, namely Johor, Kelantan, Negeri Sembilan, Pahang, Pulau Pinang, Selangor and Sarawak. In a statement released, the DID said that based on rain forecast information alerts by the Malaysian Meteorological Department, Met Malaysia, Southeastern Asia Oceania Flash Flood Guidance System and the Department Flood Forecast Model, there is a risk of flash floods in some location in the event that significant heavy rain or thunderstorms occur. The statement also said the notice of preparedness has been issued to enable all residents, especially in the areas at risk, to be on alert in the event of flash floods during this period. In Johor, among the areas involved are the Batu Pahat District, Kota Tinggi District, Mersing, Muar and Tangkap. Meanwhile, in Kelantan, the areas involved are Kota Baru, Mukim Padang Bungor, Mukim Pancor, Mukim Pulau Panjang and Mukim Tebing Tinggi, whereas in Negeri Sembilan, the areas involved Mukim Jimah as well as its surrounding areas. In Pahang, the areas involved are Rompin and Temerloh, whereas in Pulau Pinang, the area at risk is Seberang Perai Utara. In Selangor, the area involved is Sepang, whereas in Sarawak, it involves the Miri Division. Executives, non-executive salaries expected to increase next year. Salaries for executives and non-executives in Malaysia are expected to increase by 5.44% and 5.43% respectively in 2023, according to a survey by the Malaysian Employers Federation MEF. President Syed Hussein Syed Hosman said approximately 90% of companies surveyed attributed employees' performance as the main criteria for determining executive and non-executive salary increases. He said the survey also indicated that 93% of employers granted salary increases to executive and non-executive employees in 2022, which was a significant increase from 65.2% and 66.4% respectively in 2021. Syed Hussein said the survey showed that the average salary increase for executives and non-executives in 2022 was 5.26% and 5.35% respectively, with more than 80% of the responding companies granting bonuses. The MEF president said the survey also covered the implementation of the Minimum Wages Order 2022, which increased the minimum wage to 1,500 ringgit per month and impacted 70.3% of the companies surveyed. He said those companies not affected by the new minimum wage cited that the main reason was that their employee salaries had already surpassed the minimum level. Commenting on the current shortage of employees in the country, Executive Director Datuk Shamsuddin Badan said the situation needed to be addressed quickly as Malaysia is now competing with other countries to get foreign workers. Pulau Pinang will explore markets in Europe, the US, India and West Asia in efforts to stimulate and develop its local tourism industry. State Tourism and Creative Economy Committee Chairman Yeo Soon Hin said it is hoped the move will attract tourists from these target markets to the state.
Yo said recently tourism operators from Iran visited and conducted market research in the state. He said this is also the result of the state government's success in making various efforts to explore new markets. At the same time, Yo said the state government also acted quickly in an effort to restore international flights or add direct international flight routes within a short period of time after the reopening of Malaysia's borders on 1st April. He said beginning in December, direct flights to Jakarta, Medan, Surabaya, Singapore, Taipei, Thailand, Ho Chi Minh City, and Hong Kong will be operational. Meanwhile, to promote two-way tourism and creative economy activities between Pulau Pinang and Thailand, the state government is also carrying out research on the feasibility of developing the Songkhla Penang Tourism Corridor. Yo added that the state government is also carrying out efforts to maintain Thailand as a very important target market as it held the Experience Penang Roadshow in the neighboring country in September with the state's tourism industry players. The Johor government has expressed hope that existing and upcoming mega projects in the state will be continued under the incoming new federal government. The state's chairman of the Investment, Trade and Consumer Affairs Committee, Lee Ting Han, said projects in the state, such as the award of special status to the Pengerang Petrochemicals Hub, as announced in Budget 2023, benefits not only Johor but the country as well. Hence, Lee said the state government will continue to work with the Ministry of Finance to ensure these projects are continued. Lee also expressed hope that the incoming federal government will prioritize the people, even if the Johor and federal governments are from different political parties. He said that the state government believes that the incoming federal government will be professional and the civil servants in Johor will cooperate. On the investment in the state, the chairman noted that investors have adopted a wait-and-see stance pending the formation of the federal government. Segment, Indonesia quake survivors appeal for supplies. Survivors of an Indonesian earthquake that killed at least 271 people, many of them children, appealed for food and water as heavy rain and aftershocks hampered rescue efforts among the rubble of devastated villages. The calls for help came as authorities warned that debris from landslides caused by the strong quake near the town of Cianjur in West Java needed to be cleared as rains forecast for the coming weeks threatened a second disaster. 2 days after the quake flattened their homes, residents were still trying to retrieve priceless belongings including family photos, religious books and marriage certificates. The government has dispatched tents and other supplies to Cianjur for the displaced, and the military deployed 12,000 personnel yesterday. However, heavy rain was hampering those efforts in about a dozen villages where more than 22,000 houses had been destroyed. Authorities had recorded 171 aftershocks as of yesterday evening. The National Disaster Mitigation Agency said more than 61,000 people have been displaced by the quake, around 2,000 are injured and 40 missing. Chinese cities impose more curbs to rein in rising coronavirus cases, adding to investor worries about the economy as fresh unrest at the world's largest iPhone plant highlighted the social and industrial toll of China's strict COVID-19 measures. In Beijing, malls and parks were shut and once bustling areas of the capital resembled ghost towns as authorities urged people to stay home. The Hainan island resort city of Sanya barred people from going to restaurants and malls within 3 days of arrival, and numerous cities across China have imposed localized lockdowns as infections neared highs seen in April. The measures are darkening the outlook for the world's second largest economy and dampening hope
hopes that China would significantly ease its outlier COVID stance anytime soon as China faces its first winter battling the highly contagious Omicron variant. China's COVID curbs, the tightest in the world, have fueled widespread discontent and disrupted production at manufacturers including Taiwan's Foxconn, Apple Inc.'s biggest iPhone supplier. Yesterday's footage uploaded on social media showed Foxconn workers pulling down barriers and fighting with authorities in hazmat suits. The unrest follows weeks of turmoil, which has been scores of employees leave the factory over COVID controls. Japanese Prime Minister Fumio Kishida said his office in Western Hiroshima Prefecture had found errors in receipts attached to a campaign expenditure report after a magazine reported possible violations of election funding laws. The allegations are another blow to the Prime Minister, who has seen 3 cabinet ministers quit within a month and whose public support is currently around 30% in recent polls, a level that may make it difficult for him to carry out his agenda. Weekly magazine Shukan Bunshun published a report on Tuesday saying Kishida's office had submitted 94 recipients in its campaign expenditure report with no addressee or description, which could amount to breaches of election funding laws. Kishida said the person in charge had filled in the items on the expenditure report but had overlooked adding the details into the attached receipts. The Premier also denied media reports that he was considering a cabinet reshuffle in order to shore up support. He said the government must commit to resolving the various outstanding political issues towards the end of the year. Fresh Russian strikes battered Ukraine's already failing electricity grid, causing blackouts across the war-torn nation and in neighboring Moldova. In attacks, Ukrainian President Volodymyr Zelensky told the UN were an obvious crime against humanity. The Ukrainian energy system has been left in tatters and millions have been subjected to long periods without electricity after weeks of Russian bombardments, with the World Health Organization warning the country's priority this winter would be survival. Ukraine's military said Russian forces had fired around 70 cruise missiles at targets across the country yesterday and also deployed attack drones. The strikes piled pressure on the Ukrainian grid, disrupting power supplies in southern and eastern regions with water and electricity cuts in the capital, Kyiv. Енергетичний терор – це аналог застосування зброї масового ураження. Коли на вулиці мінусова температура, а десятки мільйонів людей внаслідок влучання російських ракет по енергооб'єктах залишаються без електрики, без тепла, без води. Це очевидний злочин проти людяності. Officials said the strikes killed at least 7 people and disconnected 3 nuclear power stations. Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba said the latest Russian salvo was a response to a decision by the European Parliament to recognize Russia as a state sponsor of terrorism over its 9-month invasion of Ukraine. The European Space Agency ESA yesterday named the first ever parastronaut in a major step towards allowing people with physical disabilities to work and live in space. The 22-nation agency said it had selected former British Paralympic sprinter John McFall as part of a new generation of 17 recruits picked for astronaut training. ESA will be introducing McFall will take part in a feasibility study designed to allow ESA to assess the conditions needed for people with disabilities to take part in future missions. He will join 5 new career astronauts and 11 reserves in training after ESA replenished its astronaut ranks for the first time since 2009. ESA posted openings last year for people fully capable of passing its usual stringent psychological, cognitive, and other tests
tests, who are only prevented from becoming astronauts due to the constraints of existing hardware in light of their disability. It received 257 applications for the role of astronaut with a disability, a parallel role that it terms parastronaut. Following a motorcycle accident that led to his right leg being amputated at the age of 19, McFall went on to win the 100 meters bronze medal at the Beijing Paralympic Games in 2008. He will help ESA engineers design changes in hardware needed to open professional space flight to a wider group of qualified candidates. Versatile payload capacity. Next in sports, Japan come from behind to stun Germany. National player Aifa Azman checked into the quarterfinals of the Malaysian Open Squash Championships 2022 at the National Squash Centre yesterday. She's set to face an acid test in her title defence when she goes up against world's number 14, Nelly Gillies of Belgium in women's singles later today. The 20-year-old Aifa, who received a first-round bye, began her campaign with a commendable 11-6, 11-4, 11-8 victory over teammate Nur Aina Amani Ampandi. Commenting on the victory, Aifa said she was focusing on her performance throughout the match and tried to collect as many points as possible against her opponent. Aina Amani, congrats, menang semalam, and it was a tough match for her, 3-2. And I'm very happy to win 3 love today. I came into, I masuk court and then I have a really good game plan and then try to execute it really well so that I can just finish it in 3 love. So I'm very happy with my performance today. Meanwhile, another national player for women's singles, Rachel Arnold, also checked into the quarterfinals of the championships after beating England's Grace Gear 10-12, 12-10, 11-7, 11-9 in 38 minutes. Late goals by substitutes Ritsu Doan and Takuma Sano gave Japan an incredible 2-1 comeback victory over Germany in the World Cup in another emotional fillip for Asian soccer after Saudi Arabia's shock win over Argentina. Germany's early dominance was rewarded when Joshua Kimmich picked out David Raum in acres of space in the box, and goalkeeper Sri Chigonda clumsily brought him down as he turned, with Elke Guandogan dispatching the penalty and Sarai, respectively. Tune in to news at 10, coming up at 10 p.m. on My Freeview, Saluran Bridge at RTM channel 123. Now here is a video of one of the world's best speed flyers, Valentin Deluk, who recently went for a spectacular flight through Turkey's iconic Cappadocia region. Thank you for watching. I'm Renee Fong, and have a pleasant afternoon. Football unites the world. La paixão e o peace. And enjoy. El fútbol une a todos. Saya lah bawa
bahawa anda bertanggungjawab terhadap diri anda sendiri. Anda bertanggungjawab untuk mengatakan tidak. Jangan biarkan orang lain mempengaruhi anda. Kenal pasti hak anda, keperluan anda dan perasaan anda. Hanya sekali ia boleh meragut. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita tengah hari edisi 24 November 2022. Saya Muhammad Shah Musa. Berikut tumpuan utama hari ini. Perbincangan Raja Raja Melayu selesai. Majlis Raja-Raja Melayu, perbincangan berkenaan sudah selesai bagi memuktamadkan isu pembentukan kerajaan dan pelantikan Perdana Menteri ke-10. Laporannya bersama wartawan Mohan Jinasami di pintu 1 Istana Negara. Silakan. Baik, terima kasih Syah Musa. Seperti yang anda sedia maklum, saya ketika ini berada di pintu 1 atau pintu utama Istana Negara. Baik, kami pihak media di sini telah dimaklumkan bahawa perbincangan khas Majlis Raja-Raja Melayu telah pun tamat dan Raja-Raja Melayu berangkat pulang meninggalkan Istana Negara. Baik, pada jam 11.57 pagi, Sultan Johor Sultan Ibrahim telah berangkat pulang meninggalkan Istana Negara. Ia diikuti dengan Yang di-Pertuan Besar Negeri 9 Tunku Muhriz berangkat pulang meninggalkan istana pada jam 11.58 pagi. Dan sebentar tadi Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainabudin berangkat meninggalkan istana pada 12.56 tengah hari. Seterusnya Sultan Selangor Sultan Sarafuddin Idrisha berangkat meninggalkan istana pada jam 12.57 tengah hari. Baik, kami juga masih melihat masih ada lagi Raja-Raja Melayu yang berangkat pulang selepas tamatnya perbincangan khas Majlis Raja-Raja Melayu. Baik, kami juga turut dimaklumkan bahawa satu kenyataan media rasmi oleh Istana Negara akan dikeluarkan pada hari ini untuk memaklumkan apakah intibati perbincangan yang telah pun diadakan pada hari ini, dan kami juga boleh menyatakan bahawa intibati tersebut akan merujuk kepada pemilihan Perdana Menteri yang ke-10 termasuk pembentukan Kerajaan Persekutuan yang akan memerintah negara untuk 5 tahun yang akan datang. Jadi kita sabar-sabar menanti dan juga berbalik kepada kenyataan media tersebut, apakah intibati perbincangan yang mungkin akan menjadi topik utama di negara pada hari ini. Jadi sekian sahaja laporan saya dari Istana Negara. Kembali bersama Syamus di studio. Baik, terima kasih Mohan. Dan ini pula perkembangan di kediaman pengerusi Perikatan Nasional yang dilaporkan terus menjadi tumpuan pengamal media. Perkembangan terkini terus bersama wartawan Alif Ashraf Kamano di sana. Silakan Alif. Ya, baik, terima kasih Syah Musa di Angkasa Puri, dan bagaimana anda boleh lihat di belakang saya ini, pengamal media masih lagi terus setia di kediaman Pekarangan Tan Sri Muhyiddin Yassin bagi memberikan maklumat situasi politik negara ketika ini. Dan apa yang boleh saya katakan sejak daripada pukul 8 pagi tadi, pengurusi PN itu masih lagi tidak membuat sebarang pergerakan sejak daripada pukul 8 pagi tadi. Dan apa yang boleh saya kongsikan dari
9.25 pagi tadi juga, kelihatan kenderaan jenis Lexus berwarna putih yang dipandu sendiri pengurusi PN iaitu Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu tiba ke kediaman Tan Sri Muhyiddin dan sehingga kini masih lagi belum kelihatan keluar dari rumahnya. Selepas itu pukul 10.17 pagi kelihatan 5 kenderaan jenis Toyota Velfire turut memasuki kediaman Tan Sri Muhyiddin Yassin dan berselang 4 minit selepas itu juga kenderaan jenis Toyota Velfire berwarna putih membawa ahli majlis pimpinan tertinggi Parti Pribumi Malaysia iaitu Datuk Seri Muhammad Rizwan Mat Yusof dan turut hadir pada pagi ini Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar yang tiba pada pukul 10.25 pagi sebelum disusuli selepas itu Ketua Serikandi Parti Pribumi Bersatu Malaysia Datuk Seri Rina Harun. Jadi setakat itu saja perkembangan yang dapat saya kongsikan di Bukit Damansara. Teruskan kesetiaan anda bersama kami kerana kami akan membawakan perkembangan dari semasa ke semasa dan seterusnya kita akan ke Lily untuk mendapatkan maklumat selanjutnya. Teruskan Lily. Ya Alif, ini adalah satu episod yang agak panjang persis telenovela dalam mendapat kata noktah siapa yang bakal mengisi kekosongan jawatan Perdana Menteri ke-10. Namun para media dengan tema seteku di sini tetap tidak berganjak sejak pukul 8 pagi tadi untuk melaporkan sebarang perkembangan terkini dari sini dan menantikan kehadiran pengurusi Pakatan Harapan Datuk Seri Anwar Ibrahim di pejabatnya di Jalan Gasing ini. Yang saya turut mendapat makluman beliau akan tiba di sini pada bila-bila masa sahaja dari sekarang dan bakal diadakan di sini kemungkinan satu sidang media. Dan sedikit perkongsian di mana pada pukul 11.15 pagi tadi para media disantuni pengerusi Majlis Pimpinan PKR Kedah Datuk Johari Abdul dan Timbalan PKR Sabah Sazali Donol Abdullah serta bekas Ketua Penerangan PKR Syamsul Iskandar Muhammad Akin yang datang memberi sokongan kepada pengurusi Pakatan Harapan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan setakat ini mana-mana pimpinan PH lain masih belum kelihatan namun tetap akan tiba di sini juga bagi membincangkan agenda mutakhir. Dan saya kira yang terkini itu saja yang dapat saya kongsikan buat waktu ini kepada anda dan pastinya akan hadir lagi dengan apa jua perkembangan terkini di sini insya-Allah. Dan kepada anda terus setia bersama TV1. Kita kembali kepada tenaga produksi dan juga kepada Syah Musa. Syah. Baik, terima kasih Lily. Mesyuarat khas Dewan Tertinggi BN akan diadakan hari ini. Perinciannya langsung bersama wartawan Syamimi Saripan. Silakan. Baik Syah, setakat jam 1 tengah hari ini WTC masih lagi lengang tanpa melihat kelibat mana-mana pimpinan tertinggi Barisan Nasional. Bagaimanapun kami difahamkan mesyuarat berkenaan akan berlangsung kira-kira jam 3 petang nanti. Agenda mesyuarat hari ini juga dijangka bakal membincangkan keputusan daripada Majlis Kerja Tertinggi UMNO yang menyokong Kerajaan Perpaduan. Ini susulan kenyataan yang dikeluarkan UMNO selepas mesyuarat pada malam tadi. UMNO sebulat suara menyokong titah yang dipertuan Tuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah yang menggesa supaya UMNO BN menyokong dan mengambil bahagian dalam Kerajaan Perpaduan yang bukan diterajui Perikatan Nasional PN. Mereka juga bersetuju agar semua wakil-wakil parti yang memenangi kerusi parlimen pada pilihan raya umum ke-15 mematuhi dan menerima sebarang keputusan bagi membentuk Kerajaan Perpaduan atau lain-lain bentuk kerajaan yang bakal diperkenankan oleh Duli Tuanku. Malah turut dimaklumkan bahawa Perhimpunan Agung UMNO untuk tahun 2022 akan berlangsung pada 21 hingga 24 Disember 2022. Sebentar tadi juga telah berlangsung sidang media daripada wakil pasukan penyokong Presiden UMNO di perkerangan WTC Kuala Lumpur yang menggesa semua pihak agar akur dengan keputusan yang di-Pertuan Agong yang mahu melihat Kerajaan Perpaduan dibentuk antara parti yang terlibat. Selain menyokong kepimpinan Presiden
Presiden UMNO Datuk Seri Zahid Hamidi. Dan ketika ini lebih kurang 30 pengamal media juga bagai menanti arah hanyut sejak jam 9 pagi tadi untuk mendapatkan perkembangan terkini dari WTC Kuala Lumpur. Dan perkembangannya akan kami perincikan dari semasa ke semasa. Untuk itu sekian perkembangan dari WTC Kuala Lumpur. Kita kembali bersama Syah Musa di studio. Silakan Syah. Baik, terima kasih Syamimi. Perkembangan permaan calon PRU ke-15 kerusi Parlimen Padang Serai dan Dewan Negeri Tioman. Bagi Parlimen Padang Serai menyaksikan pertandingan 6 penjuru iaitu calon daripada Pakatan Harapan PH, Perikatan Nasional, Barisan Nasional, Warisan Pejuang dan Bebas. PRU ke-15 Parlimen Padang Serai yang dijadualkan semula selepas calon PH mendiang M. Karupaya meninggal dunia pada 16 November akibat masalah kesihatan. PH akan diwakili Setiausaha PKR Kedah Muhammad Sofi Raza, manakala Hamzah Abdul Rahman dari Pejuang, Datuk Si Sibaraj BN, Muhammad Bakri Hashim Warisan, Datuk Azman Nasruddin PN dan calon bebas Ananda AK. Untuk PRU ke-15, Parlimen Padang Serai akan menggunakan 46 pusat mengundi biasa yang mengandungi 230 tempat mengundi atau saluran dan 1 pusat mengundi awal yang mempunyai 2 saluran. Daftar pemilih tambahan bulan Ogos 2022 yang dikemas kini sehingga 9 Oktober lalu akan digunakan untuk pilihan raya Parlimen Padang Serai. Ia melibatkan 133,867 pemilih yang terdiri daripada 133,776 pengundi biasa, 76 orang polis dan 15 orang pengundi tidak hadir luar negara. Sementara itu, bagi PRU ke-15 Dewan Negeri Tioman, 5 calon sah bertanding bagi merebut kerusi berkenaan. Calon Perikatan Nasional PN yang juga Ketua Muslimat PAS, Cawangan Pianggu Nur Idayu Hashim diumumkan sebagai calon parti berkenaan. Penamaan calon Dewan Negeri Tioman diadakan semula selepas calon PN Allahyarham Mat Yunus Ramli meninggal dunia ketika menerima rawatan di Hospital Rompin. Calon-calon lain yang telah sah dinamakan bagi kerusi itu pada 5 November lepas hadir semula ke pusat penamaan bagi tujuan cabutan undi menentukan giliran pada kertas undi. Calon PN Nur Idayu Hashim tiba di pusat penamaan pada pukul 9.05 pagi. Proses penamaan calon yang selesai pada pukul 11 pagi menyaksikan calon BN Datuk Seri Muhammad Johari Husin dalam misi pertahankan kerusi berkenaan. Selain calon PN Nur Idayu Hashim, 3 lagi pencabar adalah Sulaiman Bakar Bebas, Osman Abu Bakar Pejuang dan Muhammad Fazli Muhammad Ramli PH. Daftar pemilih pilihan raya yang akan digunakan untuk pilihan raya ini mengandungi 28,465 pemilih yang terdiri daripada 28,200 pengundi biasa, 262 polis dan 3 pengundi tidak hadir luar negara. SPR menetapkan 3 Disember sebagai hari pengundian awal, manakala hari pengundian pada 7 Disember. Individu berisiko mengalami masalah kesihatan mental termasuk kemurungan. Saya, anda, kita tidak terkecuali. Apatah lagi dalam keadaan stres yang melampau dan berjauhan dengan keluarga. Ingat, sekiranya kemurungan ini tidak dirawat dengan baik, ianya boleh mengundang kemudaratan termasuk tingkah laku bunuh diri. Ambil peduli, kita mampu mengubahnya. Sedikit perkembangan banjir. Jumlah penduduk terjejas di 3 negeri iaitu Perak, Selangor dan Johor kini melibatkan 955 orang. Berdasarkan portal bencana NADMA, kesemua mereka berlindung di 15 pusat pemindahan sementara.
Terminal feri penumpang Kuala Kedah antara lokasi yang terjejas berikutan fenomena air pasang besar awal pagi tadi. Kenakan air pasang yang dicatatkan ialah 2.90 meter. Pegawai Pertahanan Awam Daerah Kota Star Kapten Nolizawati Ismail menerusi kenyataan berkata, berdasarkan pemantauan dari pukul 12.30 tengah malam hingga 2 pagi, paras tertinggi air pasang yang dicatatkan ialah 2.95 meter. Lokasi yang mengalami sedikit kenaikan paras air berikutan fenomena itu ialah Taman Sri Putra Kuala Kedah, Pasar Kota Marina dan Pekan Kuala Kedah. Bagaimanapun, tiada rumah dan premis perniagaan terjejas. Keadaan adalah terkawal dan tidak menjejaskan aktiviti setempat. Air pasang besar bermula hari ini sehingga Sabtu ini. Kita beralih ke info niaga. Selepas 2 tahun Minggu Saham Amanah Malaysia MSAM diadakan secara maya, Permodalan Nasional Berhad pada ini menganjurkan program tahunan MSAM secara fizikal di Port Dickson Negeri Sembilan. Untuk perkembangan semasa, terus saja bersama Nur Ashikin Harun di sana. Silakan. Baik, terima kasih. Hari ini merupakan hari pertama penganjuran Minggu Saham Amanah Malaysia MSAM dan baru sahaja dilancarkan sebentar tadi oleh Pengerusi Kumpulan Permodalan Nasional Berhad PNB Tun Arifin Zakaria. Dan bagi berkongsi lebih mengenai MSAM di Port Dickson ini, bersama-sama saya ialah Ketua Pegawai Eksekutif yang juga Pengarah Eksekutif ASNB Tuan Muzaffar Osman. Baik Tuan, boleh Tuan kongsikan signifikan penganjuran MSAM di Port Dickson ini? Terima kasih kerana berada di sini hari ini. MSAM telah bermula sebenarnya daripada tahun 2000. Jadi dalam masa itu sampai hari ini, kita telah pergi kepada 14 negeri dan kawasan-kawasan luar bandar. Dan sebanyak 3.9 juta orang telah melawat daripada tahun 2000 di setiap minggu saham yang kita buat. Pada 2 tahun lepas, kita menggunakan digital. Tahun ini, kita mulakan balik dengan physical MSAM dan di Port Dickson, kita harap ramai orang akan datang dan tengok dan belajar cara-cara kita boleh melabur, dan sekiranya ada terlebih boleh datang kepada booth kami hari ini dan melabur terus dengan kami. Sebentar tadi PNB telah melancarkan produk dana unit amanah baharu ASNB. Jadi boleh Tuan kongsikan sedikit mengenai dana baharu itu? Boleh. So ASNB Sukuk telah dilancarkan today bersama dengan pelancaran Minggu Saham Amanah Malaysia 2022. ASN Sukuk adalah berdasarkan kepada sukuk portfolio seperti government bond. Jadi produk ini adalah untuk kita-kita investor yang mempunyai risiko rendah. Jadi sesuai untuk yang muda untuk berstart melabur sepanjang kita punya investment time. Kita punya produk very special sebenarnya. Kita boleh melabur RM10 sebagai permulaan. Kemudian bila kita nak top up, kita boleh top up RM1 sahaja minimum dan dia tidak ada maksimum limit untuk individu. Di mana boleh beli? Nombor 1, boleh datang kepada branch-branch kami seperti hari ini di Minggu Saham. Nombor 2, boleh pergi kepada ejen-ejen bank kami seperti Maybank, CIMB, RHB dan sebagainya. Dan ketiga, sekiranya anda suka digital, download My ASNB app. Di dalam tu boleh terus melabur minimum RM10. Jadi saya sarankan semua pelabur-pelabur yang berisiko rendah untuk mula melabur dalam amanah saham nasional sukuk. Dan sesuainya, ini adalah untuk siapa yang ingin melabur daripada jangka panjang dan medium. Bukan jangka pendek. Jangka panjang dan medium maknanya 3 kepada 5 tahun ke atas. Jadi sekiranya mahu melabur, marilah datang ke Minggu Saham di Port Dickson.
Terima kasih banyak Tuan atas perkongsian itu. Baik, sekian dahulu langsung dari kawasan lapang Pantai Batu Satu Port Dickson bagi Minggu Saham Amanah Malaysia yang akan berlangsung sehingga 30 hari bulan ini. Kembali ke Angkasa Puri, silakan. Kakak, jangan buat macam tu. Kenapa? Kan ayah ada bagi tahu dulu, tak baik buang sampah merata-rata. Berdosa tau. Kenedah. Saman ni. Tuan. Apa pagi, Cik? Minta IC, Cik? Boleh. Kesalahan lampu merah, Cik. Tuan, kau timas kiran. Ayah, janganlah macam tu. Itu kan rasuah. Berdosa tau. Betul apa yang anak Cik cakap. Jangan lama macam tu, Cik. Ni saman. Maaf, Cik. Hati-hati madu, Cik. Tiada rakyat Malaysia setakat ini terjejas dalam kejadian gempa bumi kuat yang melanda wilayah Dushe di barat laut Turki pada awal Rabu. Menurut Kementerian Luar, dalam satu kenyataan, Kedutaan Besar Malaysia di Ankara dan Konsulat Jeneral Malaysia di Istanbul akan terus memantau keadaan dan akan sentiasa berhubung dengan pihak berkuasa tempatan untuk mendapatkan maklumat terkini. Sementara itu, Malaysia mengucapkan takziah dan simpati kepada kerajaan dan rakyat Turki serta mereka yang terjejas akibat gempa bumi berukuran 5.9 pada skala Richter itu. Seramai 93 mangsa dilaporkan cedera dan menyebabkan kerosakan teruk pada infrastruktur. Warga negara Malaysia di Turki, khususnya di Dushe, dinasihatkan supaya mengambil langkah berjaga-jaga dan sentiasa mengikuti perkembangan terkini serta mematuhi nasihat pihak berkuasa tempatan. Rakyat Malaysia di Turki juga dikendaki mendaftar dengan Kedutaan Besar Malaysia di Ankara atau Konsulat Jeneral Malaysia di Istanbul. Penduduk yang terselamat daripada gempa bumi Indonesia yang meragut sekurang-kurangnya 268 nyawa memohon bantuan makanan dan minuman, manakala pasukan penyelamat terus bertungkus lumus menjalankan operasi pencarian meskipun harapan untuk menemui mangsa yang terselamat semakin tipis. Rayuan bantuan dibuat selepas pihak berkuasa beri amaran sisa daripada tanah runtuh itu perlu dibersihkan sebelum hujan lebat yang diramal berlaku dalam tempoh beberapa minggu akan datang. Kerajaan Indonesia sudah menghantar khemah dan bekalan keperluan lain ke Cianjur untuk mangsa yang hilang tempat tinggal. Namun ada penduduk merayu kerajaan supaya menghantar lebih banyak bantuan kerana jumlahnya tidak mencukupi. Sukan perkembangan aksi Piala Dunia FIFA 2022. Lagi kejutan besar berlaku di Qatar yang menyaksikan Jepun berjaya menewaskan gergasi Eropah Jerman pada aksi kumpulan E. Dalam saingan tersebut, Jepun menang dengan keputusan 2-1. Aksi kumpulan E tersebut berlangsung di Stadium Antarabangsa Khalifa. Jerman mendahului aksi babak pertama selepas dihadiahkan sepakan penalti pada minit ke-33 yang disempurnakan Ilkay Gundogan. Juara dunia 4 kali itu menambah jaringan menerusi Kai Havertz. Jarang jumpa, namun ada. Teruskan bersama saya sehingga ke penghujung rancangan. Masyarakat umum khususnya di kawasan pedalaman masih mempunyai persepsi negatif terhadap pesakit ichthyosis. Mereka menganggap penyakit ini sebagai kesan daripada terkena sumpahan, sihir atau kenan semasa dalam kandungan.
Penyakit ini boleh berlaku di mana sahaja, tidak kira negeri atau negara dilahirkan, etnik ibu bapa maupun jantina. Sekarang saya bersama dengan Muhammad dan Muhammad ini merupakan pesakit ichthyosis. Kita ingin berkongsi cerita untuk melihat bagaimana Muhammad menjalani kehidupan sebagai pesakit ichthyosis. Mungkin Muhammad boleh berkongsi sedikit bagaimana perjalanan sebagai pesakit ichthyosis ini dari Throw away your old pillow right now, because what you're about to hear in this video may prevent serious health issues in the future. Recent studies have shown that over 75% of people have back problems because they sleep in the wrong position. Sleeping in the
BIS Malaysia membawakan segmen Ikon BIS yang akan menampilkan tokoh ekonomi, korporat dan perniagaan dalam berkongsi kisah kejayaan yang memberi inspirasi kepada semua. Siapa agaknya ikon untuk episod bulan ini? Nantikan kisah beliau seketika nanti. Salam sejahtera, saya Brandon Lepol dan ini BIS Malaysia edisi Khamis 24 November 2022. Selain bersiaran langsung menerusi saluran berita RTM dan TV1, anda juga boleh ikuti kami di Facebook Live atau YouTube BIS Malaysia. Kami mulakan dengan perkembangan ekonomi semasa. AirJax AAX mencatat keuntungan bersih RM25.09 juta dan hasil berjumlah RM100.10 juta bagi suku kelima berakhir 30 September lepas sejajar pemulihan ekonomi pasca pandemik. Ketua Pegawai Eksekutif AirAsiaX Malaysia Benjamin Ismail berkata, AAX kini berada di landasan tepat bagi pemulihan walaupun syarikat penerbangan itu beroperasi dalam persekitaran mencabar. Di sebalik keadaan kadar tambang yang lebih tinggi, AirJax yakin masih mampu menyediakan tambang dengan nilai terbaik bagi segmen pelanggannya. Syarikat juga berharap dapat menyambung semula perkhidmatan ke lebih banyak destinasi jarak pertengahan dalam beberapa bulan yang akan datang. RAM Rating Services Berhad menjangkakan keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia bagi 2023 kekal baik meski pertumbuhan diunjur lebih rendah pada 4.3%. Ahli Ekonomi Kanan dan Ketua Penyelidikan Ekonominya Woon Kai Jack berkata pertumbuhan lebih perlahan ekoran kesan daripada pertumbuhan global, terutama permintaan terhadap produk elektronik pengguna. Keadaan itu akan seterusnya akan memberi impak kepada sektor semikonduktor. Bagaimanapun jelasnya, ekonomi domestik yang luas dan pelbagai akan menyediakan asas kukuh untuk pertumbuhan berterusan. Justeru, penggunaan swasta akan menjadi teras utama dalam memacu pertumbuhan ekonomi negara. Sementara itu, di Selangor, sebanyak RM30.82 bilion nilai pelaburan tempatan dan asing direkodkan antara 2020 sehingga Jun 2022. Exko Pelaburan Perdagangan, Perindustrian serta Industri Kecil dan Sederhana Selangor, Datuk Teng Chang Kim berkata, dalam tempoh sama sebanyak 689 projek perkilangan telah diluluskan. Daripada jumlah itu, sebanyak RM19.160 bilion adalah daripada pelaburan tempatan, manakala RM11.659 bilion daripada pelaburan asing, selain 39,287 potensi peluang pekerjaan telah diwujudkan. Beliau berkata antara sektor industri yang menjadi fokus untuk pelaburan adalah sains hayat, pembuatan makanan dan minuman, pembuatan produk elektrik dan elektronik, kelengkapan pengangkutan serta mesin dan peralatan. Seterusnya beralih ke perkembangan saham. Bursa Malaysia meneruskan tren menurun yang dipamis semalam dan dibuka rendah pada pagi ini kerana sentimen pasaran masih diselembungi oleh perkembangan terkini politik semasa dalam negara. Kita tinjau prestasi pasaran yang disediakan PNB Investment. Baiklah, BIS Malaysia berehat seketika, kembali selepas ini untuk segmen Ikon BIS. Tip kewangan yang pertama, sikit-sikit lama-lama jadi bukit, utamakan simpanan anda dahulu. Tip kewangan kedua, ukur baju di badan sendiri, jangan bandingkan diri anda dengan orang lain. Dan tip kewangan ketiga, sentiasa menimba ilmu. Ada banyak perkara di dunia kewangan yang perlu anda tahu, jadi selalu belajar dan jangan malu untuk bertanya tentang topik kewangan di luar sana. Kita punya big Y tu nak berjaya. Sebenarnya big Y tu nak berjaya
Usahawan ini pernah mengalami kerugian sehingga RM1,500,000 akibat ditipu oleh individu yang tidak bertanggungjawab. Namun beliau dan pasangan tidak berputus asa, malah bangkit semula menjadi usahawanan yang berjaya. Usahawan sejuk beku antara fokus Ikon Biz untuk petang ini bersama Akmal Hafiz Ruslan. Baik saudara, untuk Ikon Biz pada kali ini kami akan bawakan kepada anda seorang usahawan yang sangat berdaya saing, yang mana beliau ini tidak mempunyai pengalaman dalam bidang perniagaan, namun boleh menjadikan perniagaan beliau berada di puncak kejayaan. Jadi anda nak tahu? Jom ikut saya akan menyingkap kejayaan bersama-sama dengan anda. Seringkalilah perniagaan ini dikatakan mewarisi daripada keluarga kebiasaannya. Tapi adakah perniagaan puan ini diwarisi oleh keluarga, meneruskan legasi perniagaan keluarga atau bagaimana? Okey, Tisha's Food ni pada mulanya bisnes tu merupakan bisnes legasi lah, sebab mulanya bila suami saya Syamsul berniaga, dia memang bisnes dia buat martabak. So martabak tu adalah hasil resepi resepi keluarga, 100 tahun resepi yang kita bawa daripada Penang ke Kuala Lumpur. Tapi selepas itu kita dipopularkan dengan roti paratha Tisha, yang mana martabak tu dah menjadi kita punya complementary, bukan lagi kita punya fokus produk iaitu paratha. So tapi kita tahu untuk kita pergi lebih jauh, kita memerlukan satu makanan yang makanan frozen, yang mana orang boleh dapat di mana-mana dan juga pada waktu bila. So that's why kita pilih untuk pergi ke daripada padang panas tadi, kita pergi buat frozen untuk kita masuk lebih market yang lebih besar. So daripada kita mula di perjalanan tu, kita masuk pasar tani, caravan tani. Lepas tu after the 3 years tu, tahun 2015 baru kita dapat masuk ke kilang Intan ni. Kilang Intan ni di bawah Seliaan Mara, di mana di sini baru kita pergi buat hasilkan paratha Tisha di kilang Intan ni. So daripada produk baru kita, iaitu daripada martabak tadi, martabak tu dah jadi produk orang kata sampingan lah. So produk utama Tisha adalah roti prata. So bila kita masuk kilang Intan ni, kita dapat bila kita masuk kilang, kita dapat membesarkan production kita. Dan bila kita production yang besar, kita terpaksa mencari tempat untuk kita jual lah. Maksudnya daripada situ kita masuk hypermarket, dan sehingga kini kita telah berada di hampir 3,800 outlet, iaitu hypermarket, supermarket dan juga kedai-kedai halal mat lah. Itulah proses perjalanan 10 tahun yang kita bina membesarkan branding Tisha ni. Kita memang jauh lah pekerjaan kita tu dengan cerita pekerjaan kita dengan perniagaan kita sekarang memang totally langit dengan bumi lah, berbeza. Tetapi kita ni dibesarkan dalam family business lah. Mak Syamsul adalah peniaga nasi lemak, bapa saya pun peniaga tapi developer buat rumah. So business ni memang tak jauh lah, dah macam dalam darah daging lah. Kita orang lah tak hairan lah kenapa kita orang boleh pergi buat bisnes. Cumanya pemilihan makanan tu disebabkan masa kami di Tanah Suci buat haji tahun 2011, kita dapat tahu yang kilang dia tutup, tempat dia kerja tu tutup. So masa dia kat sana, dia kata apa nak
bisnes. You buat, dia kata, I nak buat bisnes. Dia nak buat bisnes. Saya kata, okey, you nak buat bisnes. Tapi you buat bisnes makanan lah. Kata, buat makanan, buat mentabak. You jangan nak buat bisnes kontrak ke. I tak suka orang buat kontrak. Sebenarnya tak nak. So, kalau you nak buat bisnes, you buat makanan. Makanan apa macam tu kan? You buatlah mentabak tu. You punya family business, saya katakan. You belajar dan bawa resepi tu daripada Penang tu bawa kat KL. Kalau nak flashback 10 years masa kita mula start di tepi jalan tu kan. Untuk membayangkan kita berada di sini pada hari ini, sebenarnya memang taklah. Secara sejujurnya tak. Tapi masa kita start bisnes di tepi jalan tu, kita memang dah ada fokus ataupun objektif dan kita nak ada licensing ataupun franchise mentabak tu seluruh Malaysia. Itu aim dia lah. Walaupun you rasa macam boleh tak aku buat, tapi you dah letak objektif you nak jadi macam tu. You nak bina, maksud tu bukan nama Tisha, maksud nama kita, nama company tu Gafur Mentabak. Memang orang kata fokus lah buat mentabak, sampai ke nama brand tu pun Gafur Mentabak. Tapi dalam masa proses 10 tahun tu bertukar lah. Macam kita kena agile lah dengan situasi. Mungkin bukan kata mentabak tu tak relevan, tapi bila kita frozen kan dan dapat juga kemudahan untuk masuk kira intent buat perata, dan kita rasa perata tu lebih sellable, lebih demand tinggi berbanding, bukan tak kata mentabak tak laku, cumanya mentabak tu lebih demand, you can go beyond lah. Itulah kadang-kadang kita kalau nak cepat sangat pun bahaya juga. Cepat naik, cepat jatuh. Unless kita memang ada fund yang banyak, kita ada finance yang boleh backup kita. Tapi kalau kita sendiri nak buat bisnes tu, biarlah dia berfasa-fasa sini. Fasa you nak develop produk, cari pasaran you sekeliling ni dulu. Branding. Lepas tu you besarkan branding you, pergi hypermarket. Bukan senang. You nak menakluki hypermarket pun bukan senang. Especially bila you produk yang baru nak buat, nak masuk hypermarket. Apa hypermarket? Bandang you. Benda apa yang dia tengok untuk bawa you masuk? Ternyata kita nak supply besar, 2 kontainer, 3 kontainer. Tapi kalau tak salah. Kalau betul order tu betul genuine kan, mesti betul. Alhamdulillah. Tapi kalau macam saya tu, itu merupakan pengalaman yang paling tragic dalam hidup saya. Tapi macam mana saya nak turn around the business tu? Kan kita dah hantar 1 kontainer ke Sabah tu. Lepas tu kita orang ada lagi 1 kontainer kat sini. Lepas tu apa yang berlaku, kita orang dah tak boleh lagi nak survive, nak bayar gaji orang, nak beli raw material lagi. Ni production tengah running ni. So apa yang berlaku, kawan-kawan ni dia tolong buat viral tau. Dia buat viral, beli, WhatsApp tu kita orang tak tahu. Kita orang tak tahu. Tiba-tiba dapat WhatsApp tu, orang semua datang kedai. Sekali orang datang berpusu-pusu ni, datang beribu. Macam beratus-ratus orang datang. Kenapa ni? Rupanya dia orang refer WhatsApp ni. Dia kata minta tolong semua rakyat Malaysia, tolong company ni sebab ni dia report ni kes ni panjang, so datang tolong. So that's WhatsApp tu went viral. You imagine I nak jual 800 karton tu, semua orang nak ambil barang I. Dengan WhatsApp tu, orang datang satu hari tu, dalam masa 1.5 hari kot habis. Habis semua. Magic lah. Magic kat Malaysia, ya Allah, hantar. Tentu bantu kita orang. Sekarang ni kan, para remaja ni dia memang suka sangat spend time dengan dia punya telefon pintar dan juga telefon bimbit kan. Dan juga platform media sosial, TikTok lah dan juga segala bagai semua ni merupakan salah satu medium yang sangat dekat dengan mereka. Jadi kalau untuk puan sendiri, macam mana agaknya puan nak mengadaptasikan situasi itu untuk memasarkan produk-produk daripada perniagaan puan? Itulah untuk kita conquer social media tu, kita sangat serius dalam social media. Macam tadi lah, dulu kita kat TV kan. Betul. Kita tengok TV. Sekarang ni orang tengok handphone. So sekarang ni bila kita kata kita nak conquer social media tu, kita memang seriously kita recruit team videographer sendiri, editor